وعلى على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي يسد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ألهمنا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن اخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه الحمد لله رب العالمين كتاب الطهارة بسم الله الرحمن الرحيم Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid daraini amin wa alamin. Jadi ambil perhatian pada uh, bacaan ni lepas ni uh, antara penilaian bagi subjek ni kita akan minta uh, semua orang baca sebahagian daripada petikan daripada kitab ini lah. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin kitab taharah Ini suatu kitab pada menyatakan taharah kalau kita perhati elok-elok, antara bahasa Arab dan juga terjemahan yang diterjemahkan tu, Ada perkataan yang mana kita dapati, ha, ah, macam mana? Dalam bahasa Arab, Kitabut taharah dua patah kan tak apa, bila diterjemahkan macam mana boleh jadi panjang eh? macam mana boleh jadi panjang bila terjemah so. tu ha? kalau di sini yang terjemah ni ialah yang ada ialah kitab dan juga toharah nampak kan tapi bila... itu yang asal ada kitab toharah diidafatkan kitab kepada toharah ha. Benda ini sama pada tajuk-tajuk babul wudu, babut taharah dan mana-mana tajuk tajuk, uh, mana -mana tajuk lainlah. Jadi yang tambahan ni macam mana tu? Apa yang tertambah di situ? Ini kan. Ini suatu lagi pada menyatakan. Haa. Jadi secara tidak langsung kitab-kitab ulama kita mereka biasanya akan me, bila terjemah tu dia akan terjemah sekali dengan takdir takdir bagi kalam tu kalam bahasa Arab tu contoh macam mana kita nak erok kitab ut-tahara kitab ut, kitab ut jadi apa nah ha kita mubtada okey lepas tu ah wa huwa mudah wa taharah... Dhafi ilah. Lepas tu, khabarnya? Tak ada, tak ada khabar tak? Jumlah tak lekat. Bukan satu ayat yang mafumah. Ha. Hmm. Macam mana kita nak erok dia? Tak ada khabar? Takdir apa? Takdir, tak ada takdir. Takdir Allah. Kita terimalah takdir Allah. <laughs> ha, takdir apa? Ha, macam mana lagi? Ah ha, mudah je ni. Kitab tu eraq apa? Awak kata mau kita ada khabar ni mana? Ha, siapa nak cuba lagi? Apa eraq kitabut taharah? Iqra kitab mutaharah. Apa dia? Kitab mutaharah. Apa Iqra dia? Ha? Hmm. lama sangat ah cari -ya. Ha ha. Kita Iqra apa? Kita mutaharah apa Iqra dia? Ha? Ayah ramai-ramai ni tak ada seorang yang jawab. Ha? Apa yang kita buta harah? Ha? Apa ni? Tahu? Erok kita buta harah? Belakang ni? Jawab ah. Ha? ha? Apa erok dia? Ha, kita buta harah. Apa erok dia? Tak boleh. Jawapan telah terpampang di depan mata. Ini suatu. Jadi kitab tu ialah khabar bagi mubtada' mahzuf. Takdirnya, Hatha kitab ut -taharah. Ini, ha, yang, yang Musanih rahimahullah kata, ini suatu kitab. jadi kitab ini khabar kepada mubtada' mahzuf. Kalau entah nak kata di mubtada' khabar ma'zuh boleh juga. Kitab-ut-taharah, hadha ma'udhi'uhu, hadha makanuhu, boleh juga. Tapi mudahnya ialah di khabar kepada mubtada' mahzuf. Walaupun tajuk, dia tajuk tetap dia kena ada jumlah yang muf, mafhumah. Jumlah yang dapat difahami. Ha. Jumlah yang dapat difahami. Jadi perlu ditakdirkanlah. Kitab Tahara apa mak takdir dia? Hadha kitab Tahara Ini kitab Tahara okay. Sebab itu Kitab-kitab jawi ni Kalau kita baca dan kita perhatikan Dia membantu kita Pada memaham uslub bahasa Arab Kerana dia terjemah betul daripada bahasa Arab Bahkan se di, sebahagiannya Ditafsir dan terjemahkan sekali dengan takdir-takdirnya yang membantu Iqraq tu jadi ini suatu kitab. Ha, satu kitab. Pada menyatakan ha, kitab utahar. Kitab utahar kalau ikutnya ini satu ini kitab utahar. Ha, ini suatu tu masuk dalam hadha lah. Ha, kitab utahar. Jadi kitab utahar tu apa? Kitab tu bertahar. Idafat kitab kepada utahar tu masuk kita kita tu bertaharah kita tu berwuduk ke apa taharah ni hadas uh, hadas tu makna perbuatan eh bukan hadas makna hadas kecil ada besar ha tuhurun taharah yathuru tuhuran wa taharatan dia masdar eh jadi taharah ni masdar ni hadas perbuatan jadi kita taharah kita perbuatan taharah apa dia? Kitab tu buat tentang taharah. Kitab tu membuat taharah. Ha, kitab yang menyatakan. Ha. kitab taharah. Kitab Fi bayan ni ahkam taharah. Contohnya. Kitab pada menghukumkan, mehu, menghuraikan hukum taharah. Ha. Okay. Ha. jadi, pada menyatakan. Ha. ini yang keluarnya takdir. Pada menyatakan ut taharah Ay hadha kitabun Fi bayani Ahkamu taharah Atau fi bayani taharah Ah, Nampak eh Jadi takdir-takdir itu yang kita Dapat faham uslu Arab Bagaimana kita, eh, Kalimah ataupun jumlah-jumlah dalam bahasa Arab itu kita nak baca kitab Arab itu benda itu yang membantu kita Ya yeah? So, maka makna kitab ah, Dia terang pula apa makna kitab? Kitab pada lurah itu berhimpun dan hmm. ha. Benda tu? Ha. Ha. Berhimpun dan kampung Kepung Kepung, kepung yang Ke, kepungan, kepungan. Ha, tapi lurah-lurah lurah tani ni kadang-kadang ditulis ikut sebut. Faham tak? Kepung. Hasron. Harap mana kepung lah. Kepung. Himpung dan kepung. Ha. dan kepung. Ha. Okey. Ha. Jadi kempung tu Kampung pula. Eh. <laughs> Ataupun kompang. <careers> Jangan macam gitu. Berhipung dan kepung. Kepung ni maknanya hipung tak? dan pada istilah iaitu nama bagi perhimpunan okey kita pada istilah apa dia nama bagi perhimpunan yang tertentu daripada ilmu yang mengandungi atasnya beberapa bab dan fasal pada ghalibnya ha, ini takrif dia kalau awak cari dalam kitab-kitab Arab disebut. Tak ada kitab. Kitab tu majmu'un. Ataupun uh, majmu' uh, apa ni? majmu'un uh, majmu uh maksusun majmu'un maksusun minal ilm yashtamilu ala babin wa faslin ghaliban. Ha, uh, ini Siapa yang ikut rakaman saya dalam Luftatul Ajlan Ada sebutlah. lah ha. hmm. Okay. Ingat tu takrih tu Takrih kita Apa dia kitab Ialah uh, Majmu'un من العلم مشتمل على أبواب وفصول غالبا بيكون eh? hmm. جملة مختصة جملة مختصة مجموع مختصة مختصة بأنها تعرف جملة مختصة من العلم تشتمل على فصول تمل على هذه سينيكا على أبواب وفصول غالبا wa fusulin ghaliban ah ha, ini takrif pada bahasa arab takrif dia gitulah eh tak ada dah okey balik, balik hilang eh ah ha, jadi kitab ialah himpunan himpunan jumlatun mukhtassatun himpunan tertentu daripada ilmu minal ilm tashtamilu yang mengandungi ala abwabin di atas bab-bab mengandungi bab-bab wa fusulin dan fasal-fasal ghaliban ha okey itu takrif kitab apa itu kitab ialah himpunan perhimpunan yang tertentu daripada ilmu yang mengandungi atasnya beberapa bab dan fasal pada ghalib. Ghalib, dalam, kitab ni besar sekali. Dalam kitab tu ada bab, ada fasal. Ghalib je lah. Hadir kat kitab, tak ada bab, tak ada fasal. Dan bab. Bila awak ingat takrih ni, lepas ni mudah. Takrih fasal boleh jawab, takrih eh, bab boleh jawab. Dan bab pada lurah. Nama bagi lapang yang dapat berhubung dari dalam ke luar dan dari luar ke dalam. Faham tak? Bab tu apa bab? Pintu. Apa tak ada pintu? Ha, apa tak ada pintu? Ha, pintu apa tak ada? Ha? Apa itu pintu? Hari ni penting. Pitu tak tahu. <laughs> pitu ialah nama. Bagi lapang. Lapang yang dapat berhubung. Satu ruang lapang yang dapat berhubung. Dari dalam ke luar, dari luar ke dalam. Itu pitu. Ha. Nampak? Itu pada bahasa. Dan pada istilah nama bagi perhimpunan dari ilmu yang mengandungi atas beberapa fasal pada ghaliknya. Ha, Tak ada lebih kurang. Jumlatun mukhtasatun minal ilmi tashtamilu ala fusulin galiban. Awak tak sebut bab sebab dia tak bagi bab. Jadi kitab besar. Dalam kitab tu ada bab. Dalam bab ada fah, fasal dan fasal itu apa dan fasal pada lurah ha apa tu nama perselangan selang-selang fasal ni penghalang penyelang selang perselangan antara dua antara antara du dua ha tok alih sikit tu lah. ha, antara du dan antara dua perselangan antara dua fasal tu ialah benda yang menengahi menyelang antara dua tu fasal ha fusul ni fasal kot ni bangunan ni diceraikan oleh fasal-fasal apa ni oleh bahagian-bahagian segmen-segmen ha uh, mana tak dia tadi uh, uh, antara dua eh dan pada istilah nama bagi perhimpunan daripada ilmu yang mengandungi atas beberapa masalah pada ghalibnya jadi fasa ni apa majumlatun mukhtassatun min al-ilmi tashtamilu ala masaila ghaliban ha, itu beza belakang dia ha, jadi awak ingat takrif tu belakang dia jawab okey hmm. kemudian furu' ha, furuk pula furuk ni ada dalam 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 penulisan dia lah. Furuk, furuk cabang dan furuk pada lurah barang yang cawang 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 yang lah cawang eh kan bukan dengan nun bukan dengan n cawang cawang pecah yang berdiri atas yang lain furuk ni cabang cabang yang berdiri pada asal. Kalau furuk pokok, ranting. Ranting, dia ada ranting kerana dia bergantung pada dah, dahan. Dahan, ranting. Kena ada beza dahan dan ranting? Ha. Kena tanya belaka ke zaman ni. <laughs> ha. Dahan, jadi ranting tu ada pada dahan. Jadi, ranting tu panggil furuk furuk dia asalnya pada dah dahan itu kata ha, dia kata sini yang berdiri atas yang lain atas asah furuk tu dia berdiri atas asas dan pada istilah pada istilah furuk itu nama bagi perhimpunan yang tertentu daripada ilmu yang mengandungi atas beberapa masalah ada berkurang juga furuk ini jumlatun mukhtasatun minal ilmi tashtamilu ala masaila ghaliban A ala masaila atah masalah masalah okey dan akhir sekali masalah tu apa dan masalah pada lurah ha semata-mata minta ha saala yasalu soalan wa masalah ala. mas masalah masdamimi eh masalah masdamimi masalah semata-mata minta permintaan tu masalah dan pada syarak nama yang tertentu Nama bagi yang ditentuk nah, Bukan Nama bagi yang dituntuk khobar Nama yang dituntuk khobar Yang ada burhan atasnya pada ilmu. eh hmm. okay. Ha, apa dia? Ha, jadi, uh, apa nama ni? Masalah ialah, tarikh dia ialah uh, Jumlatun Mufidatun Yubarhanu Alaiha Bidali ha. Ha, Masalah makna tarikh ni, kalau awak ingat, tarikh pertama tadi kedua, Yang akhir ni masalah Masalah tu makna Apa yang isi, isi sesuatu dalam daripada kitab ni ialah masalah Masalah. Ha, bukan makna bermasalah. Masalah tu ialah... Bahasa ringkahnya ialah jumlah mufidah. Apa dia? As-salatu wa Masalah tu. Hukum lah hukum-hukum. Jadi apa takrih hukum atau masalah tu? Ha, takrih dia... Ha, ambil ni. Jumlatun. Mufidatun. Yubarhanu alaiha yubarhanu 'alaiha bidalilin yubarhanu 'alaiha fil 'ilmi bidalilin ah ha, boleh lah nak tambah yubarhanu 'alaiha al ala, sini ada terjemah dah ilmu pada ilmu ah ha, boleh kita masukkan yubarhanu 'alaiha fil 'ilmi bidalilin di dalil. Apa itu masalah? Masalah ialah satu ayat yang memberi yang boleh faham. Ayat yang lengkap yang yubarhanu 'alaiha, yang dibawakan dalil ke atasnya pada ilmu dengan suatu dalil. Ah. Boleh tak ni. Okey, bila saya tanya, as-sawmu wajibun, puasa wajib itu jumlatun mufidah. Ayat penyata yang mafhum makna dia. Dia dipanggil masalah tu. Masalah, masalah satu hukum. Okay. Apa itu masalah tadi? Dia itu jumlah mufidah yang didatangkan dalil, dibawa burhan, dibawa pernyataan dengan dalil pada masalah ilmu. Apa dalil as-sawmu wajibah? Dalil, kutiba alaikum siap. Dalam masalah fiqh, didatangkan dengan dalil dalil syarak ah. al alamu mut al alamu hadithun alam ini baharu apa tu kitab ke fasal ke masalah ha al alam ha al alam hadithun alam ini baharu ha apa tu masalah kenapa kita panggil ni masalah kerana dicari dalil yubarhanu alaiha bidalilin syai dalil apa dalil alam ni baru ha ha apa dalil dia kan di, dalam perbincangan ilmu dicari dalil kan apa dalil alam ni baru hmm oh tak dia tahu gak ni macam mana akidah semua ni orang buat kelas kelas akidah dak mari ha buat kelas akidah dak mari di eksplorasi ilmu buat kelas nak mari. Berapa kerak je di kalangan pelajar nak mari. Pelajar uh, UNIZ, uh, FKI. Dan berapa kerak je daripada FKI daripada Uniza nak mari. Ha, benda dah alam ni baru. Apa dia? Hmm. Mudah je. Ha, apa dia? Dah alam baru. Ha? Tak tahu. Kita tak tahu maksud baru. Masuk baharu tu apa? Hmm. Bila tahu masuk baharu tu, boleh jawab lah. Apa dalil alam ni baharu? Oh, lama ni nak fikir. Allah akbar. Lama ni nak fikir. Makna otak kita tidak terlatih dan tidak di-exercise-kan dengan ilmu. <guluh> dengan ilmu yang cukup. Dia je lambat badan badan kita kalau kita exercise tak dia buat kerja berat-berat atau kerja payah cepat lah. sebab kita biasa stresskan masa kita kita buat exercise masa otak ni ialah sel-sel ni macam masa kak. macam macam, macam otak kita kak. kalau kita biasakan masalah -masalah, dengan masalah-masalah dengan perbincangan masalah fikir jadi soalan tu tuf, sekejap je apa dalil alam ni baru ha. apa dia? Ada, dak mungkin nak tu alam tu mungkin nak dalil baru dalil. apa dalil alam baru ha. Nakah. Dalil alam baru. Dak tahu sungguh ke guna ni. <laughs> Kalau gitu dak lepas fardu ain ke. Ha macam mana? Ha ambil ingat kajian teknosantara. <laughs> ha macam mana ni? Ha apa dalil alam baru? Hmm. Dok tahu Allah wala aku Apa dalil? Tu dekat belakang ni? Siapa? Apa dalil alam baru? Yalah kita. Ah, ha. ha, ah apa dia? Ayat Quran, dalil alam baru ayat Quran. Jadi, kalau orang dak percaya ke Quran, dia kata alam dak baru lah. Ha. Dalil akal apa dalil alam baru? Ha, apa dalil? tak. Ah, dalil ha, alam baru apa dia? Ah, haula wala quwwata illa billah. Ah, apa dia? Betul lah, dicipta oleh Allah tu makna baharulah. Sebelum tak aduk, lepas tu ada, waktu ada, tak usah kaitlah dengan dengan siapa pencipta tu. Alam tu baru apa dia? Ah, ha, engkau tak faham soalan. Dalilnya dilihat berubah-ubah. Musyahadatu tagayyurihi. Disaksikan alam ini berubah-ubah. Berubah-ubah tu dalil baru. Tak. Bukan suruh apa ayat Quran ni. Eh? Suruh jawab soalan dengan betul. Ha. <laughs> Bukan nak tahu Kata, oh gitu pun jawapan. Dah jawapan ni. Bukan payah pun. Tak payah perlu awak cari ayat Quran ke apa hadis kan. Kena dengan so, -so jawapan tu kena dengan soalan. Apa kenapa? Apa dah? Dalil alam baharu. Kena tahu apa takrif baharu. Baharu tu ada yang ada sebelumnya tak ada. Apa makna dia? Tarayut berubah-ubah. Berubah-ubah itu dalil bagi hudus. Ngaji akidah ya, eh, jangan dok ngaji. Awak awak bidang apa pun awak kena ngaji akidah ni. Ah, ha, pengajian-pengajian akidah buat di asrama ke buat ni? Buat di apa nama ni? Buat di masjid Hadi. Mendasar je, akidah pendek je, tak payah pun. Ha eh. <coughs> jadi benda-benda asas -benda gitu dia akan membina cara berfikir kita. Okey. Ha tanya baru pun ha, tak dia nak le jawab ni. Ah ha, berat ni. Ah ha, jadi Uh, masalah itu jumlatun mufidatun yubarhanu 'alaiha fil ilmi bidalil ha. jadi bila bila kita ahli sunnah mengatakan alam ni baru ay ahli apa kata alam ni qadim ha berdebat kita apa bukti alam ni baru bukti alam ni baru alam ni berubah berubah-ubah bukti bahawa dia tu baru kenapa kerana, kerana kalau benda itu berubah maknanya dia sebelum tu tak ada sifat tu kemudian ada tak ada sifat tu mula-mula tak ada sifat tu kemudian ada maknanya berubah tu tu maksud baru ah, okay. dulu tidak bergerak daripada A ke B maka sekarang dia ada di B dulu ada di A sekarang ada di B titik B contohnya Haa, maka itu menunjukkan baru bila dia bersifat dengan baru maka dia itu baru ha okey Ha, tu kata nama bagi yang dituntuk khabar yang ada burhan atasnya ha, yang ada burhan atasnya pada ilmu ha, nama bagi yang dituntuk khabar ha, di sini saya saya terjemah ni kan ha, ini ini takrif dia kalau ikut betul-betul takrif musannaf ni makna sama tapi ayat beza matlubun khabariyun yubar yubarhanu alaiha bidalil. Ha. Kalau kita nak terjemah bab musannah ni ambil arah ke apa makna? Yang dituntut khabar matlubun khabariyun yubarhanu alaiha sama fil ilmi bidalil. Cuma depan tu. Kalau tadi kita kata tu mufidah sama aje. Matlubun khabari. Matlubun khabari apa ni? Jumlah mufidah juga. Mutadak khabat, fa'in fa'in. Ha, tu dia. Ha. Okay. Kita sambung malik, Putuh lah. Okay. khabari. Yubanu alaihi bidalin. Okay. Kat mana tadi? Uh, ha pada ilmu yang disandar musnad kepada musnad ilaih ha disandar musnad kepada musnad ilaih ni nak terang jumlah mufidah tu apa matuk khabar apa ialah sandaran musnad kepada musnad ilaih ha musnad kepada musnad ilaih atau mubtada pada khabar seperti katamu bermula sembahyang lima waktu itu wajib. Ha. Kena dok musnad musnad ilah Eh? Ya? Ha? Kena dok musnad musnad ilah ni. Okay. Bermula sembahyang lima waktu itu wajib kan? As-salatu Ambil saya se senang as salatul al-khamsu kan Takut as salawatul al-khamsu jadi panjang pula ha? As-salatu wa wajibatun wajib wajib ha wak cakap kat bahasa Arab molek wajibatun muannas kan <laughs> wajibatun ha sekarang ni dia kata berlaku di situ ha. sandar musnad kepada yakni di sandar musnad kepada musnah ilai atau mubtada kepada khabar ha. mana musnad mana musnah ilai mubtada khabar senang mana mubtada Ha, ni mutadak, ni khabar okey mana musnad musnad ilaih mana musnad musnad ilaih solat tu apa ah ha? solat musnad ilaih wajibah musnad jangan tukar ni biasanya istilah ni dalam ilmu balaghah eh okey bila saya kata wajabatis solah telah wajib oleh semahyang. Ini jumlah jumlah apa? Jumlah apa? Wajabatis solah. Ha. Jumlah apa? Jumlah tak di jumlah apa ni? Ni jumlah semiah. Hok ni jumlah apa? Fa'liyah. Ha, wani dak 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 lambat jawab ni wajabati solah Okey, mana musnad mana musnad ilaih? Musnad ilaih yang disandar. Musnad ilaih yang disandarkan kepadanya. Okey, mana musnad mana musnad ilaih? Ha? Wajabat wajabat musnad. Ya. Yeah. Setuju tak? Wajabat musnad. Okey, patu solah tu? Ha? Solah tu apa? Wajabat musnad ke musnad ilaih? Ha? Musnad. Lepas tu solah ke? Musnad ilaih. Okey. Apa yang disandarkan? Apa yang nak disandar? Apa kepada apa? Okey, apa yang nak disandarkan? Apa yang nak disandarkan? Nak disandarkan hu? hukum. Ha, nak disandarkan hukum kepada Mahkum alaihi okay, Yang nak dihukumkan okay, Apa yang nak disandarkan ialah Apa dia nak sandar sini? Hukum wajib Hukum wajib Sebab tu ni sama ni Hukum wajib tu musnah Kerana itu yang nak disandarkan Nak sandar kepada apa wajib tu? Kepada semayang Semayang ni panggil musnah ilaih Yang disandarkan kepadanya Atau dalam hukum ni orang mahkum alaihi Uh, dia hukumkan ke atasnya ni benda hak kena hukum wak, ni dia panggil musnad ilai walaupun depan belakang beza tu tapi dia sama eh ya? uh, ha. Yeah. Uh, subjek subjek ke panggil ke subjek objek dari bahasa Melayu apa ni istilah dia predikat tu apa khabar subjek dia ialah solat kan Ha, predikat dia ialah khabar tu. Ha, okay. Boleh? Ha. Faham ni? Ini asas cara fikir dalam mana-mana kita arak gitulah. Ha. Cuma dalam kelas mungkin lah. Tak sempat nak urah belaka. Jadi apa awak nak faham kalam-kalam bahasa Arab kena faham dengan pemahaman yang ulama letak. Okay. Ah ha, habis itu dan taharah ha masuk tohat selesai selesai hurai berkaitan dengan kitab ha taharah pula apa taharah dan taharah pada lugah pada bahasa suci dan bersih ha suci dan bersih bersih daripada yang cemar-cemar ha yang cemar-cemar itu pada lugah dan pada syarak itu taharah pada syarak Mengangkatkan hadas Dan menghilangkan najis Atau barang yang makna keduanya Dan atas rupa keduanya Wah, Panjang takrih ta'aroh tu Jaga mulai Apa takrih ta'aroh? Mengangkat hadas Menghilang najis Atau makna keduanya Atau atas rupa keduanya Okay. Dulu uh, fi ibadat mengaji kita apa? Ha? Fi iman haji. Ha. Okay, kalau istilah ini ataupun takrif bagi taharah ni dalam takrirat sadidah betul-betul macam ni. Ha ataupun kita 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 syarah bagi minhaj pun betul-betul takrif macam ni. Cuma bahasa Arab. Apa dia? Ha ini ingat ni takrif takrif taharah ni. Maknanya kalau bahasa Arab ni bunyi gini. At-taharah wa raf'ul hadathi. Au izalatu najasi. Au ha, ma fi ma'na huma. Ma'na huma. Au ha, pada rupanya au fi suratihima Haa. jadi taharah tu apa dia raf'ul hadas mengangkat hadas au izalatun najasi menghilangkan najis au ma fi ma'na huma atau barang yang makna keduanya au fi suratihima atau atas rupa keduanya okey penting ingat takrif ni kerana dalam takrif inilah dia akan cerita berkaitan hakikat sesuatu tu. Rukun-rukun dia, ha, dia akan cerita. Okay. Jadi, bila sebut taharah tu, dia berkait dengan apa? Berkait dengan empat perkara ni. Ha, empat perkara ataupun enam perkara lah. Eh. Kalau kita nak nak huraikan, ia akan jadi enam. Enam perkara ni dipanggil perbuatan taharah. Apa dia? Angkat hadas. Angkat hadas je lah lah. Ada kecil, ada besar kan? Yang seterusnya hilang najis. Ha, najis tu ikutlah najis apa mukhaffafah mughallazah uh, apa ni? Uh, mutawassithah ke hilang najis. Ha. Yang jadi muskilnya apa makna ma fi ma'nahi ma barang yang makna keduanya. Apa makna? Barang yang makna keduanya. Makna keduanya kembali pada apa? Makna apa ni? Makna hilang najis yang keadaan. Makna keduanya kembali kepada makna angkat hadah dan hilang najis. Ha, kata musannif dan makna mengangkat hadah itu seperti tayamum. Ha, jadi tayamum ni dia mengangkat hadah tak? Tayamum mengangkat hadah tak? Ha? Tak. Ha, tayamum mengangkat hadah tak? Tak ada. Ha. Tayamu mengangkat hadas tak? Siapa kata mengangkat hadas? Angkat tangan. Siapa kata mengangkat hadas? Angkatlah. Tak apa. Tak ha. tengok tu. Satu. Dua. Lagi. Siapa kata tayamu mengangkat hadas? Tayamu itu mengangkat hadas. Dia boleh mengangkat hadas. Ha. Siapa? Ada. Okay. Siapa kata tayamu tak mengangkat hadas? Tak. Seorang. Lagi. Orang lain tak tahu. Tak pernah tayamu, Ustaz. Taimu angkat adah tak? Angkat adah? Ha? Angkat adah? Hmm. Setuju tak? Angkat adah tak taimu? Tak <tuk tuk> setuju? Kenapa tak setuju? <tuk> ha? Kenapa tak setuju? Ha? Setuju tak? Entah. Kedau. Ha? Setuju? Angkat adah? Ah, Angkat adah? Tak? Ha. Ani ha. dah baca dulu hari ni. Ha, ani kata dah kalau entar rasa nak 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 tengok kefahaman kita tu betul dok Ha, Tamanya dalam kita arah ni. Ha. Takut jadi macam Muhiq Khali je. Kenapa adanya orang macam tu? Kerana dia baca sendiri. Dan bacaan dia tidak bertepatan dengan kefahaman yang benar bagi bagi nas dan teks tersebut. Kenapa? Kerana tidak berguru. Memang tidak berguru dalam masalah ni baca diri dia guru siapa? Dia guru siapa? Di bidang dia bahasa Arab ke di di di, di Jordan ke apa? dia orang Syria Tapi pergi belajar sana Jordan. Tapi bila benda-benda yang bukan bidang dia, dia baca sendiri, jadi kacau Dia kacau lah. Dia kata, saya baca kitab salah. Betul baca kitab salah. Tapi awak salah faham pada pandangan salah. Khawarish sesat sebab apa? Salah faham pada teks Al-Quran. Dia kata, kami baca Al-Quran. Betul baca Al-Quran. Tapi awak salah faham pada teks Al-Quran. Um. jadi kefahaman ni perlu dibina, diasah, didorong, digarap, diajar. Faham tak? Bila awak dah dapat kunci kefahaman tu, awak baca teks, teks awak tidak akan lagi lah. Itu tujuan pengajian-pengajian secara bertelaki ni, hatta di kelas kita atau saja se -se sebegini ni. Tujuannya nak bina kefahaman tu lah. Nak ajar habis hitap, memang tak mampu. Awak kena kena mengaji lain lah. Kat pondok ke, kat ma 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 madrasah atau mana-mana pusat lain lah. Tapi dia nak membina cara kefahaman tu supaya tidak jadi sesat. Ha, jaga boleh eh. Okey. Ha, jadi, cara yang paling kalau nak faham, kita baca dulu teks tersebut. Kita bina dulu kefahaman kita. Tiba-tiba dalam kelas, bila guru baca kita check balik eh aku faham lain Ah, ha, kenapa aku faham lain rupanya kefahaman aku salah baru kita akan rasa minat oh makna aku sama ni kalau aku tak mengaji kau sesatlah aku ha baru kita nampak oh, rupanya fahamnya gini bukan macam ni ha, jadi tidaklah kita disuak saja dalam kelas faham tak ha, kalau tidak kita tak tahu kita faham tu salah tu salah okey tengok ni dia kata dah situ. Dan makna mengangkatkan hadas itu seperti tayamum. Jadi tayamum ni bukan mengangkat hadah. Dia makna mengangkat hadah. Apa maksud makna mengangkat hadah? Dia seperti hukum mengangkat hadas. Kerana tayamum tidak boleh mengangkat hadas. Hadas tidak terangkat dengan tayamum. Tetapi tayamum hanya... Ha? Apa ya? Kerana tayamu hanya ha Betul yang mengatakan. Semayang Tayamu mengharuskan semayang Dia bukan mengangkat hadas Hadas tidak terangkat dengan tayamu Tapi dia mengharuskan semayang Dan perbuatan perbuatan yang memerlukan wudhu Dan perbuatan seperti semayang Itulah Dia tidak mengangkat hadas Sebab itu bila waktu kedua, awak kena mula ambil tayammu semula. Sebab hadah awak tidak terangkat. Awak kena tayammu semula. Masuk asar kat pergi zuhur kat pergi contohnya. Tadi tayamun dah untuk subuh. Masuk zuhur kat pergi, kena tayamun lain. Kerana dia hanya mengharuskan untuk semayang. Hmm. Kalau taharah, hadah terangkat, awak nak ambil esmayang, awak ambil esmayang sekali, awak nak guna seratus tahun pun boleh. Selagi mana tidak, tak batal. Ada awak tak ada. Awak ambil awak ambil wuduk. Awak nak semalam awak nak guna wuduk sama boleh. Tak ada masalah. Awak tak pergi tanda, awak tak buat perkara mata kan awak tak keluar angin apa, tak setuh perempuan. Tak ada masalah. Sebab hadas tak ada. Ha, uduk mengangkat hadas. Mandi mengangkat hadas. Tayamum, dia mengharukan semayang. Sebab tu, ia dan makna mengangkat hadas itu seperti tayamum. Tayamu ni bukan mengangkat hadas. Dia makna mengangkat hadas. Apa maksud makna? Seperti hukum. Makna-makna tu macam lah. Eh? Dia seperti. Dia makna. Ha, serupa macam mengangkat hadas. Tapi dia tidak mengangkat hadas. Dan makna menghilangkan najis itu. Haa, batu istinja. La'alla as-sawak istinja dengan batu lah. Ha, takhir Ta -ta -ta lah tu batu istinja yakni istinja dengan batu ha, dia kalau batu istinja tu bukan proses taharah alat taharah tu ha, istinja dengan batu ha, batu istinja tu maknanya istinja dengan batu okey ha, macam mana dia kata istinja dengan batu ni pada makna menghilangkan najis kenapa ha, kenapa istinja dengan batu atau seumpama batu dia pada makna menghilangkan najis. Maksudnya kenapa kenapa ha? ini maksudnya ada apa? Ada? Ha, ada benda. Kalau kalau awak istinja dengan, dengan dengan batu, awak berok. Uh, tu tak ada tak ada air. Ha, tak ada air. Awak ambil tisu awak kesak. Ha. Bersih najis tak tu? Ha? Adakah dia bersih najis? Dia menghilangkan najis tak? Ayin. Menghilangkan aing najis. Yang tinggal apa dia? Bah. Ha. Bau tu apa? Kesang. Kesang dia ada. Ah, ha. Istinjak dengan batu dan seumpama batu, dia menghilangkan aing Aing tu makna zat najis tetapi dia tidak menghilangkan ke kesan. Jadi adakah dia menghilangkan najis? Pada hakikatnya, tak. Dia pada makna. Ha. Dia pada makna menghilangkan najis. Makna pada hukum menghilangkan najis. Makna orang istinjak ni macam dia basuh najis Tapi hakikatnya basuh tak? Tak. Kelah ni ke? Ke ha? Kelah ni? Kelah sebelah? Ha. sebelah. Okay. Dia, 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 dia makna makna menghilangkan najis. Sebab najis sebenarnya ada hilang sebab masih ada kesan. Betul ke ada kesan? Apa bukti dia? Ha. Jilat ah. <laughs> ha, jilat. Oh, bukan jilat. <laughs> Maknanya ada lah. Buktinya ada. Bau ke, guana. atau makmah. Ha, atau makma lagi. Mak ma Tolong cek ada. Tak payah gitu lah. tahu tahulah. Ya benda ni. Kena cerdik ke. Nak tahu betul dok ni. Ha. Oh, saya tak percaya ustaz. Percaya senang je. Ini eh, air siapa eh. Air halal ke tak halal. Tak tahu tuangnya halal tak eh. tinggal gitu. Dok. Ha, Kira halal. Ha, kalau awak ada kesan tu orang ambil tisu ada tisu tak la rasa ada tak kesan ni? Eh? ada tak atau ambil air dan cawan awak buang air awak jilat dalam cawan tu rasa tak gimana ni rasa mana ada kesan lah. jadi semata-mata masa -mata, semata mata-mata dengan tisu dia tidak akan ataupun dengan sesuatu dia tidak akan menghilangkan kesan dia hanya menghilangkan zat sahaja faham tak ha. jadi sebab tu dia kata Ha, dan makna menghilangkan najis iaitu batu istinja yakni istinja dengan bah? batu faham dah tu okay. dua dah situ ha dan atas rupa mengangkatkan hadas mandi sunat ha. dan membaharukan mengambil air sembahyang okay. sekarang ni masuk kepada yang keempat tadi kan atau Ha, dan atas rupa keduanya. Atas rupa keduanya. Okay. Rupa apa? Rupa angkat hadah. Rupa bersih. Okay. Apa rupa angkat hadah? Contoh dia kata, rupa mengangkat hadah mandi sunat. Kenapa? Apa? Boleh tak? Ha? Mandi sunat sama tak macam mandi wajib? Ha, rupa dia sama tak? Rupa mana perbuatan zohir ni sama tak? Sama lah. Ke mandi sunat tak yang rata air? Tak. Mandi sunat kena rata air kot. Awak mandi sunat hari Jumaat. Mandi sunat air raya. Sebagaimana awak mandi wajib kena rata air. Mandi sunat kena rata air juga Rupa mandi sama. Tetapi adakah mandi sunat mengangkat hadas? Tidak. A Tapi dia toh. Toharoh. Kan bincang tentang toharoh kan. Jadi mandi sunat itu ialah toharoh atas rupa mengangkat hadah hadah besar. Faham tak? Ha. Dia tidak mengangkat hadah besar sebab tak ada hadah. Tapi dia taharah. Ha. Ia mana rupa atas mengangkat hadah besar. Ha. Mengangkat hadas. Lagi dia kata membaharukan mengambil air mayang. Kita panggil apa? Tajdid wudu. Tajdid wudu. Kenapa? Tajdid wudu ni mengangkat hadah kecil tak? Ha? tajdid wudu tak akan ada kecil sebab dia tak ada hadas. Kalau orang ada hadas, dia tak boleh niat tajdid wudu. Niat angkat ada niat wudu lah. Jadi tajdid wudu perbuatan perbuatan wudu rupa-rupa wudu tetapi tidak mengangkat hadas kerana orang tu tak ada hadas. Okay. Eh, betul sebelah eh. Ha? Apa dok sini ya? Tak saya tanya. Eh, kita tanya kena. Kat mana? Agak-agaknya kan? Mana? Kelas ni? Pukul? Pukul 10 Pukul Ah, ha, pukul 10. Jadi kita kena aa, kena beredolah atas ah ha, wallahu taala ala wala. Wa okay, kita beredol dulu.